اقرأ كتاب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب سيرة موجود؟ نعم يا شيخ. طيب بارك الله فيك. نبدأ. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. طيب بارك الله فيكم. في هذه الليلة إن شاء الله سبحانه وتعالى سنقرأ رجال الإسناد إلى نافع. رجال الإسناد إلى نافع أو إلى القارئ، عفوا. سنقرأ رجال الإسناد إلى كل قارئ، ثم سنقرأ رجال الإسناد إلى أبي عمرو الداني. مثلا قراءة حمزة عن من أخذها أبي عمرو الداني، قراءة ابن كثير عن من أخذها. سنقرأ رجال الإسناد، وما دام أنهم فقط رجال فنحاول أننا نقرأ فقط، الترجمة تكون يسيرة ولا يحتاج إلى شرح، أنه فقط من باب ذكر الأسماء. فقال رحمه الله تعالى: رجال نافع. ورجال نافع الذين سماهم خمسة: أبو جعفر يزيد بن القعقاع القارئ، وأبو داود عبد الرحمن بن هرمز الأعرج، وشيبة بن النصاح القاضي، وأبو عبد الله مسلم بن جندب الهذلي القاص، وأبو روح يزيد بن رومان، وأبو روح يزيد ابن رومان. نعم. قال: وأخذ هؤلاء القراءة، يعني هؤلاء الخمسة أخذوا القراءة عن من؟ عن أبي هريرة وابن عباس وعبد الله بن عياش بن أبي ربيعة، عن أبي بن كعب، عن النبي صلى الله عليه وسلم. وأما رجال ابن كثير، رجال ابن كثير ثلاثة: عبد الله بن السائب المخزومي، وهذا صحابي، عبد الله بن السائب المخزومي صحابي. وأخذ أيضا القراءة، ابن كثير أخذ القراءة أيضا عن مجاهد بن جبر أبو الحجاج مولى قيس بن السائب، وأخذها أيضا عن درباس مولى ابن عباس. وأخذ عبد الله، عبد الله من؟ ابن عباس، عن أبي نفسه. وأخذ مجاهد ودرباس عن ابن عباس وعن أبي وعن زيد بن ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم. تفضل. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Di malam hari ini kita akan mengenal rijalul qari. Jadi sanad-sanad yang menghubungkan antara qari dengan eh, atasnya, ya, dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita masuk di rijal nafi'. Nah, min fadlik. نعم. Nah, Rijalun Nafi alladzina sama khamsah. Jadi ada 5, yaitu Abu Ja'far Yazid ibnu Qaqa al-Qari, wa Abu Dawud ibnu Abdurrahman, wa Abu Dawud Abdurrahman ibnu Hurmuz al-A'raj, wa Syaibah ibnu Nassah al-Qadi, wa Abu Abdullah Muslim ibnu Jundub al-Hudali al-Qas, wa Abu Rawh Yazid bin ibnu Ruman. Dan wa akhadha haulal qira'ah, dan mereka 5 ini mengambil bacaan dari Abi Hurairah dan dari Ibnu Abbas dan dari Abdullah Ibnu Abbas. عياش. Dan Abdullah Ibnu Ayyash Ibnu Abi Rabi'ah dari Ubay bin Ka'ab dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini adalah jalur dari qira atau qiraah Nafi'. Kemudian masuk di Rijalu Ibnu Katsir. Rijal Ibnu Katsir ini ada 3, yaitu Abdullah Ibnu Sa'ib Al-Makhzumi, sahibun Nabi. Ya, jadi sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa Mujahid Ibnu Jabr Abul Hajjaj Maula Qais, jadi pelayan dari Qais Ibnu Sa'ib. Wa Dirbas Maula Ibnu Abbas, dan Dirbas pelayan dari Ibnu Abbas. Kemudian mengambil Abdullah bin Abbas dari Ubay, dan wa akhadha Mujahid wa Dirbas an Ibnu Abbas. نعم. Dan Mujahid serta Dirbas mengambil dari Ibnu Abbas an Ubay wa Zaid ibnu Thabit, dari Ubay bin Ka'ab dan Zaid bin Thabit dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, نعم. طيب. رجال أبي عمرو. رجال أبي عمرو جماعة من أهل الحجاز ومن أهل البصرة، فمن أهل مكة مجاهد وسعيد بن جبير
وعكرمة ابن خالد وعطاء بن رباح وعبد الله بن كثير ومحمد بن عبد الرحمن بن محيص وحميد بن قيس الأعرج. ومن أهل المدينة يزيد بن القعقاع ويزيد بن رومان وشيبة بن النصاح. ومن أهل البصرة الحسن بن أبي الحسن البصري، هذا الحسن البصري أخذ منه أبو عمرو، أخذ على الحسن البصري. ويحيى بن يعمر أو يعمر وغيرهما. وأخذ هؤلاء القراءة عمن تقدم من الصحابة، لأنه أخذ ماذا؟ عن بعض مشايخ نافع، وأخذ عن بعض مشايخ ابن كثير. فمشايخ ابن كثير أخذوا عن الصحابة الذي هو ابن عباس وأبي وزيد بن ثابت. ومشايخ نافع أخذوا عن أبي هريرة وعن ابن عباس. قال وأخذ هؤلاء القراءة عمن تقدم من الصحابة وغيرهم. تفضل. Nah, kemudian kita masuk dari Rijal Abi Amr. Wa Rijalu Abi Amr, dan sanad ya, riwayat dari Abi Amr adalah jama'atun min Ahlul Hijaz, yaitu jamaah dari Ahlul Hijaz dan juga dari ahli Basrah. Kemudian dari ahli Mekah ada Mujahid wa Sa'id ibnu Jubair wa Ikrimah ibnu Khalid wa Atha ibnu Rabah wa Abdullah ibnu Katsir wa Muhammad ibnu Abdurrahman ibnu Muhaisin wa Humaid ibnu Qais al-A'raj. Kemudian dari ahli Madinah ada Yazid ibnu Qaqa wa Yazid ibnu Ruman wa Syaibah ibnu Nasah. Kemudian dari ahli Basra yaitu Hasan ibnu Abil Hasan al-Basri dan Yahya ibnu Ya'mur wa ghairihima. Wa akhadha haula ini berarti ada Ibnu Katsir, kemudian Hasan al-Basri, ya. Amman taqaddama minas sahaba wa ghairihim, dari sahabat, ya, sahabat-sahabat lain, ya, selain mereka. نعم. قال ورجال ابن عامر أبو الدرداء عويمر بن عامر صاحب النبي صلى الله عليه وسلم. ابن عامر أخذ عن أبي الدرداء، واسم أبي الدرداء عويمر ابن عامر صاحب النبي صلى الله عليه وسلم. والمغيرة بن شهاب المخزومي. وأخذ أبو الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم. وأخذ المغيرة عن عثمان بن عفان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. روينا عن الوليد بن مسلم وقد روينا عن الوليد بن مسلم عن يحيى بن الحارث الذماري أن ابن عامر قرأ على عثمان نفسه، وليس بصحيح. يعني هنالك رواية أن ابن عامر قرأ على عثمان، وهذه ليست صحيحة. تفضل. Nah, kemudian selanjutnya adalah Rijalu Ibnu Amir, yaitu sanad, ya, rijal dari Ibnu Amir adalah Ibnu Amir Abu Darda, wa Uwaimir Ibnu Amir sahibin Nabi, yaitu sahabat Rasulullah SAW. Wal Mughirah Ibnu Abi Syihab al-Makhzumi. Kemudian Abu Darda mengambil dari Rasulullah SAW, sedangkan Al-Mughirah mengambil bacaan dari Utsman ibn Affan radhiyallahu an dari Rasulullah SAW. Dan di riwayat lain disampaikan bahwasanya dari Walid ibnu Muslim, dari Yahya ibnu Harth al-Zamari, bahwasanya Ibnu Amir itu mendapatkan bacaan dari Utsman, dan riwayat ini walaysa bisahih, yaitu tidak sahih. نعم. قال ورجال عاصم أبو عبد الرحمن عبد الله بن حبيب السلمي وأبو مريم زر بن حبيش. وأخذ عبد الرحمن عن عثمان بن عفان وعن علي بن أبي طالب وأبي بن كعب وزيد بن ثابت وعبد الله بن مسعود رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم. وأخذ زر ابن حبيش زر بن حبيب نعم، زر بن حبيش عن عثمان وابن مسعود رضي الله عنهما وأخذوا كذلك أخذ عثمان وابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم. ورجال حمزة جماعة منهم أبو محمد سليمان بن مهران الأعمش. هذا الأعمش من مشايخ حمزة، مشهور سليمان الأعمش في الحديث. ومحمد بن عبد الرحمن بن أبي ليلى القاضي. وحمران بن أعين. وأبو إسحاق السبيعي. ومنصور ابن المعتمر. ومغيرة بن مقسم. وجعفر بن محمد الصادق وغيرهم. وأخذ الأعمش عن يحيى بن الوثاب. وأخذ يحيى عن جماعة من أصحاب ابن مسعود، من أصحاب علقمة والأسود. إذا جاء علقمة الأسود هؤلاء من تلاميذ ابن مسعود،
فلذلك في أسانيد الحديث عن علقمة عن ابن مسعود، عن الأسود عن ابن مسعود، كذلك وعبيد بن نضيلة الخزاعي وزر بن حبيش وأبي عبد الرحمن السلمي وغيرهم عن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nah, تفضل. kemudian selanjutnya adalah rijal dari Imam Asim ya. Atas Imam Asim yaitu Abu Abdurrahman Abdullah ibnu Khubayb As-Sulami wa Abu Maryam Zir ibnu Khubaish. Kemudian Abu Abdurrahman mengambil dari Utsman ibn Affan dan dari Ali ibn Abi Thalib serta Ubay bin Ka'ab serta Zaid bin Thabit dan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum anin Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Rasulullah. Kemudian Zaid ibn Khubaish itu mengambil dari Utsman dan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhuma dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya adalah Rijalu Hamzah, yaitu jama'atun ya, hadis kelompok ya, di antaranya adalah Abu Muhammad Sulaiman ibnu Mahran Al-A'mash ya, ini terkenal sebagai syekh daripada Imam Hamzah, dan Muhammad ibnu Abdurrahman ibnu Abi Layla Al-Qadi wa Hamran ibnu A'yun wa Abu Ishaq As-Sabi'i As-Subai'i. Naam. Naam. السبيعي هكذا. As-Sabi'i. نعم. Dan Mansur ibnu Mu'tamir wa Mughirah ibnu Muqsim wa Ja'far ibnu Muhammad As-Sadiq wa ghairihim. Selanjutnya Al-A'mash ini mengambil dari Yahya ibnu Wasab. Kemudian Yahya mengambil dari sekelompok dari sahabatnya Ibnu Mas'ud. Wa Alqamah wal Aswad. Nah, kalau disebutkan Alqamah atau Al-Aswad ini bahwasanya beliau ini adalah murid dari Ibnu Mas'ud. Wa Ubaid ibnu Nadilah Al-Khuzai, Wazir ibnu Khubais, wa Abi Abdurrahman As-Sulami wa ghairihim dari Ibnu Mas'ud dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. طيب ورجال الكسائي، رجال الكسائي حمزة بن حبيب الزيات، حمزة هو من مشايخ الكسائي، وعيسى بن عمر الهمداني، ومحمد بن أبي ليلى وغيرهم من مشيخة الكوفيين، غير أن مادة قراءته واعتماده في اختياره عن حمزة، يعني أكثر ما يعتمد الكسائي في القراءة على من؟ على حمزة. وقد ذكرنا اتصال قراءتي، أي اتصال قراءة الكسائي بمن؟ بحمزة. قال أبو عمرو، أبو عمرو من؟ مؤلف. المؤلف الداني. فهذه تسمية رجال أئمة القراء السبعة بالأمصار، وبالله التوفيق، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تفضل. Nah, kemudian yang berikutnya adalah Rijalul Kisai, yaitu Hamzah ibnu Habib Az-Zayyad. Nah, gurunya atau syekhnya Imam Al-Kisai ini adalah Imam Hamzah yang punya qari atau perawi tersendiri. Wa Isa ibnu Umar Al-Hamadani wa Muhammad ibnu Abi Layla wa ghairihim min masyikhatil kufiyin, dari masyayikh ahli Kufah. Ghairu anna madad qiraati wa atimadihi fi ikhtiyarihi an Hamzah. Jadi Imam Al-Kisai ini banyak mengambil bacaan atau riwayat bacaan dari Imam Hamzah ya, karena keterhubungan sanadnya dengan Imam Hamzah. Kemudian berkata al-muallif pengarang kitab ini adalah nama-nama ya dari rijal atau dari penghubung ya, orang-orang yang menghubungkan kepada Rasulullah atas Al-Qur'an Sab'ah. Jadi Imam Qira'ah Sab'ah. Wabillahi taufiq wa sallallahu alaihi wasallam. طيب قال ذكر الإسناد، ذكر الإسناد هنا يتكلم على الإسناد. قال الإسناد الذي أدى إلى القراءة عن هؤلاء الأئمة من الطرق المرسومة عنهم رواية وتلاوة. هذا الإسناد إلى من؟ إلى أبي عمرو الداني. قال إسناد قراءة نافع، فأما رواية قالون عنه فحدثنا بها أحمد بن عمر بن محمد الجيزي قال حدثنا محمد بن أحمد ابن منير نعم الجيزي ابن منير قال حدثنا عبد الله بن عيسى المدني قال حدثنا قالون عن نافع. هذه قراءة من؟ قراءة قالون، وصل إلى قالون ثم قال عن نافع، ثم يصل السند بمن؟ نافع عن إسناد نافع في السابق عن الصحابة رضي الله عنهم. قال وقرأت بها القرآن
وقرأت بها القرآن كله على شيخ أبي الفتح فارس بن أحمد بن موسى بن عمران المقرئ الضرير. قال وقال قرأت بها على أبي الحسن عبد الباقي بن الحسن المقرئ. وقال قرأت على إبراهيم بن عمر المقرئ. وقال قرأت بها على أبي الحسين ابن أحمد بن عثمان بن جعفر بن بويان. وقال قرأت على أبي بكر أحمد بن محمد بن الأشعث. قال قرأت على أبي نشيط محمد بن هروان. قال قرأت على قالون. قال قرأت على نافع. إلى هنا. تفضل. Nah, kemudian kita masuk di bab yang berikutnya, yaitu dzikrul isnad, menyebutkan tentang sanad-sanad. Alladzi adda ilal qira'ah an haulal a'immah min tariqil marsuma anhum riwayatan wa tilah. Jadi yang menunjukkan ya terhubungnya qiraah dari imam-imam yang 7 yang tadi disebutkan ya. Kemudian isnad dari qiraah Nafi ya adalah dari riwayat Qalun ya. Isnad qiraah Nafi dari riwayat Qalun ya. Ini haddatsana biha Ahmad ibnu Amr. Jadi menceritakan kepada kami Ahmad ibnu Umar ibnu Muhammad al-Jizi ya. Berkata menceritakan kepada kami Muhammad ibnu Ahmad ibnu Munir. Berkata menceritakan kepada kami Abdullah ibnu Isa al-Madani. Berkata menceritakan kepada kita Qalun dari Nafi. Wa qara'tu biha al-Qur'an kullahu an syaikhi, dan aku membaca Al-Qur'an seluruhnya ya, atas syekhku, yaitu Abul Fath Faris ibnu Ahmad ibnu Musa ibnu Umran al-Muqri ad-Darir. Kemudian berkata kepadaku, qara'tu biha ala Abi Hasan, aku membacakan Al-Qur'an atas Abi Hasan Abdullah al-Baqi ibnu Hasan al-Muqri. Dan berkata, aku membacakan ya, atas Ibrahim ibnu Umar al-Muqri. Dan berkata, aku membacakan atas Abil Husain Ahmad ibnu Osman ibnu Ja'far ibnu Buyan. Dan berkata, aku membacakan atas Abi Bakar Ahmad ibnu Muhammad ibnu Ash'ath. Dan berkata, aku membacakan ala Abi Nasyid Muhammad ibnu Harun. Dan berkata, aku membacakan atas Qaulun. Dan berkata, aku membacakan atas Imam Nafi'. نعم. قال وأما رواية نافع عفوا رواية ورش. وأما رواية ورش فحدثنا بها أبو عبد الله. احفظ هذا يا أستاذ. أبو عبد الله أحمد بن محفوظ القاضي بمصر. قال حدثنا أحمد بن إبراهيم بن جامع. قال حدثنا أبو محمد بكر بن سهيل. قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الرحمن. قال حدثنا ورش عن نافع. وقرأت بها القرآن كله على أبي القاسم خلف بن إبراهيم ابن محمد بن خاقان المقرئ بمصر. وقال لي قرأت بها على أبي جعفر أحمد بن أسامة التجيبي. قال قرأت على إسماعيل بن عبد الله النحاس. قال قرأت على أبي يعقوب يوسف بن عمرو بن يسار الأزرق. قال قرأت على ورش. قال قرأت على نافع. تفضل. Nah, kemudian adapun dari riwayat Warash, maka dari Abu Abdullah Ahmad ibnu Mahfud al-Qadi Misr. Nah. Berkata, menceritakan kepadaku Ahmad ibnu Ibrahim ibnu Jami'. Berkata, menceritakan kepadaku Abu Muhammad Bakr ibnu Sahal. Berkata, menceritakan kepadaku Abdul Samad ibnu Abdurrahman. Berkata, menceritakan kepadaku Warash dari Imam Nafi. Aku membaca dengan bacaan Imam Nafi ini Al-Quran seluruhnya atas Abil Qasim Khalaf ibnu Ibrahim ibnu Muhammad ibnu Haqan al-Muqri di Mesir. Haqan. Nah. Abil Qasim Khalaf ibnu Ibrahim ibnu Muhammad ibnu Haqan al-Muqri di kota Mesir. Dan berkata kepadaku, aku membaca ya Al-Quran dengan bacaan Imam Nafi terhadap Abi Ja'far Ahmad ibnu Usama At-Tajibi. Dan berkata, aku membacakan atas Ismail ibnu Abdullah An-Nahas. Dan berkata, aku membacakan atas Abi Yaqub Yusuf ibnu Amr ibnu Yasar Al-Azraq. Dan berkata, aku membacakan atas Warash. Dan berkata, aku membacakan kepada Imam Nafi'. Jadi ini silsilah dari para perawi yang tertuju atau terhubung kepada qari
ya, yaitu Imam Nafi dari Qaulun dan Warash. نعم. إسناد قراءة ابن كثير. فأما رواية قنبل فحدثنا بها أبو مسلم محمد بن أحمد بن علي البغدادي قال حدثنا ابن مجاهد قال قرأت على قنبل، وقال قرأت على أبي الحسن أحمد بن محمد بن عون القواس، وقال قرأت على أبي الإخريط وهب بن واضح، وقال قرأت على إسماعيل بن عبد الله القسط، وقال قرأت على شبل بن عباد ومعروف بن مشكان، وقال قرأنا على ابن كثير، وقال قرأت القرآن. نعم. وقال قرأت القرآن كله على فارس بن أحمد الحمصي المقرئ. نعم. وقال قرأت على عبد الله بن الحسين البغدادي، وقال قرأت على ابن مجاهد، وقال قرأت على قنبل. خلاص إلى هنا، إلى Nah, قنبل، ثم نقرأ nah, رواية البزي. nah. Kemudian kita masuk Imam Ibnu Katsir dengan riwayat Kumbul. Ya. نعم. Isnad kira Ibnu Katsir dari jalur Kumbul adalah fahaddatsana biha, menceritakan kepada kami Abu Muslim Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Ali Al-Baghdadi, menceritakan kepada kami Ibnu Mujahid, aku membacakan atas Kumbul. Waqala, dan berkata, qara'tu ala Abil Hasan, aku membacakan atas Abul Hasan Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Aun Al-Qawas, dan berkata, aku membacakan atas Abil Akhrid, أبي nah, الإخديد. Abil Ikhrid Wahab Ibnu Wadih, dan berkata, aku membacakan atas Ismail Ibnu Abdullah Al-Qist, dan berkata, aku membacakan ala Shibl Ibnu Abbad wa Ma'ruf Ibnu Mishkan. نعم. Waqala, dan berkata keduanya, aku membacakan atas Ibnu Katsir. Wa qara'tu bil Quran, dan aku membaca Al-Quran seluruhnya atas Faris Ibnu Ahmad Al-Himsi Al-Muqri, dan berkata, aku membacakan ala Abdullah Ibnu Husain Al-Baghdadi. Waqala, dan berkata, aku membacakan atas Ibnu Mujahid, dan berkata, aku membacakan atas Qumbul. وأما رواية البزي فحدثنا بها محمد بن أحمد الكاتب قال حدثنا أحمد بن موسى قال حدثنا مضر بن محمد الضبي قال حدثنا ابن أبي بزة قال حدثنا ابن أبي بزة قال قرأت على عكرمة بن سليمان بن عامر، وقال قرأت على إسماعيل بن عبد الله القسط، وقال قرأت على ابن كثير نفسه. تفضل. Nah, kemudian kita masuk di silsilah dari Imam Al-Bazi atau riwayat bacaan Imam Al-Bazi. Adapun Al-Bazi maka menceritakan kepada kami Muhammad ibnu Ahmad Al-Katib, berkata menceritakan kepada kami Ahmad ibnu Musa, berkata menceritakan kepada kami Mudir ibnu Muhammad Ad-Dibi, berkata menceritakan kepada kami Ibnu Abi Bazzah, qala, berkata, aku membacakan atas Ikrimah ibnu Sulaim ibnu Amir, dan berkata, aku membacakan atas Ismail ibnu Abdullah Al-Qust, نعم. nah, dan berkata, aku membacakan atas Ibnu Katsir. طيب. قال كذا قال البزي وقرأت بها القرآن كله على أبي القاسم عبد العزيز بن جعفر بن محمد المقرئ الفارسي، وقال لي قرأت بها القرآن على أبي بكر محمد بن الحسن النقاش، وقال لي قرأت بها على أبي ربيعة محمد بن إسحاق الربيعي، وقال قرأت على البزي. وإسناد خلاص إلى هنا. Nah, demikian yang dikatakan oleh Imam Al-Bazi, aku membaca dengan bacaan Imam Ibnu Katsir Al-Quran seluruhnya atas atau kepada Abil Qasim Abdul Aziz Ibnu Ja'far Ibnu Muhammad Al-Muqri Al-Farisi, dan berkata kepadaku, aku membacakan Al-Quran kepada Abi Bakar Muhammad Ibnu Hasan An-Naqash, dan berkata kepadaku, aku membacakan atas Al-Quran atas Abi Rabi'ah Muhammad Ibnu Ishaq Ar-Rabi'i. Wa qala qara'tu Al-Bazzi, dan berkata, aku membacakan atas Imam Al-Bazzi. وإسناد قراءة أبي عمرو. فأما رواية أبي عمر
يقصد من؟ أبي عمر حفص الدوري. فحدثنا بها محمد بن أحمد بن علي قال حدثنا أبو عيسى محمد بن أحمد بن قطن سنة 18 و300 قال حدثنا أبو خلاد سليمان بن خلاد قال حدثنا اليزيدي عن أبي عمرو قال قرأت بها القرآن كله من طريق أبي عمر على شيخنا عبد العزيز بن جعفر بن محمد بن إسحاق البغدادي المقرئ. وقال قرأت بها على أبي طاهر عبد الواحد بن عمر بن أبي هاشم المقرئ ما لا أحصيه كثرة، يعني قرأ كثيرا. وقال قرأت بها على أبي بكر ابن مجاهد. وقال قرأت على أبي الزعراء عبد الرحمن بن عبدوس. وقال قرأت على أبي عمر. وقال قرأت على اليزيدي. وقال قرأت على أبي عمرو، لأن بين راويي أبي عمرو البصري بينهما اليزيدي، فلذلك قال عمر، قال أبي عمر حفص الدوري قرأت على اليزيدي على أبي عمرو البصري. تفضل. Nah, kemudian kita masuk dari qiraah Abu Amr. نعم Nah, mana? نعم هنا استناد Nah, القراءات. isnad qiraah Abi Amr ya dari riwayat Abi Amr, Abi Umar. Abi Umar itu adalah Abi Umar Ad-Duri ya. Fahaddatsana menceritakan kepadaku Muhammad ibnu Ahmad ibnu Ali berkata menceritakan kepadaku Abu Aisyah Muhammad ibnu Ahmad ibnu Qutn yaitu tahun 118 atau 108 ya لا Hijri. لا 300 سنة 18 18 318 306 ya. Yaitu 318. tahun 318. Berkata menceritakan kepadaku Abu Khalad Sulaiman ibnu Khalad berkata menceritakan kepada ابن خلاد. Ibnu Khalad. نعم. Abu Khalad Sulaiman ibnu Khalad menceritakan kepadaku Al-Yazidi dari Abi Amr, dan aku membacakan Al-Quran seluruhnya dari jalur Abi Umar. Nah, atas syekh kami yaitu Abdul Aziz ibnu Ja'far ibnu Muhammad ibnu Ishaq al-Baghdadi al-Muqri. Wa qala li, dan berkata kepadaku, aku membacakan ya atas Abi Tahir Abdul Wahid ibnu Umar ibnu Abi Hashim al-Muqri mala uhsi kasratan. Jadi sangat banyak ya, sangat sering ya aku membacakan berulang-ulang atau sering membaca Al-Qur'an kepada beliau. Wa qala qara'tu biha ala Abi Bakar, dan aku membacakan kepada Abi Bakar ibnu Mujahid. Wa qala qara'tu ala Abi Za'ra, dan aku membacakan atas Abi Za'ra Abdurrahman ibnu Abdus. Wa qala, dan berkata aku membacakan atas Abi Umar. Wa qala qara'tu ala Yazidi. Wa qala qara'tu ala Abi Amr, dan membacakan atas Abi Amr. قال وأما رواية أبي شعيب من؟ السوسي، صالح السوسي. فحدثنا بها خلف بن إبراهيم بن محمد المقرئ قال حدثنا أبو محمد الحسن بن رشيق المعدل قال حدثنا عبد الرحمن بن أحمد بن شعيب النسائي. من هو النسائي؟ هذا صاحب السنن، سنن النسائي، هذا اسمه أحمد بن شعيب، أبو عبد الرحمن أحمد بن شعيب النسائي. قال حدثنا أبو شعيب قال حدثنا اليزيدي عن أبي عمرو قال قرأت بها القرآن كله بإظهار الأول من المثلين المتقاربين وبإدغامه على فارس بن أحمد المقرئ. وقال لي قرأت بها كذلك على عبد الله بن حسين المقرئ. تفضل. Nah, kemudian masih kepada Abu Amr dengan riwayat As-Susi. Wa amma riwayatu Abi Syuaib, adapun riwayat dari Abi Syuaib yaitu Imam As-Susi, maka menceritakan kepadaku Khalaf ibnu Ibrahim ibnu Muhammad al-Muqri berkata menceritakan kepada kami Abu Muhammad al-Hasan ibnu Rashid al-Mu'addil. Qala, berkata haddatsana, menceritakan kepada kami Abu Abdurrahman Ahmad ibnu Syuaib an-Nasai, yaitu sahibus sunan, Sunan an-Nasai. Qala, berkata menceritakan kepada kami Abu Syuaib. Qala,
menceritakan kepada kami Al-Yazidi dari Abi Amr. Wa نعم. qara'tu bihal Qur'an kullahu, dan aku membacakan dengan bacaan Abi Amr ini Al-Qur'an seluruhnya dengan idhar, dengan um, idgham mislain mutaqaribain, ya, atas Faris Ibnu Ahmad Al-Muqri. Wa qala li, dan berkata kepadaku, aku membacakan biha kadzalik, dengan bacaan itu atas Abdullah ibnu Husain Al-Muqri. وقال لي، يقصد عبد الله بن حسين المقرئ، وقال لي قرأت بها كذلك على أبي عمران موسى بن جرير النحوي أو النحوي، ابن جرير النحوي. وقال قرأت على أبي شعيب، يعني من؟ السوسي. وقال قرأت على اليزيدي. السوسي قرأ على اليزيدي، واليزيدي قال قرأت على أبي عمرو. وقال أبو عمرو: وحدثنا بأصول الإدغام محمد بن أحمد بن مجاهد عن عبد الرحمن بن عبدوس عن الدوري عن اليزيدي. هذا أبو عمرو من؟ البصري أو أبو عمرو الداني؟ الداني، لأنه نتكلم عن إدغام بأصول. قال قال أبو عمرو، يقصد الداني: وحدثنا بأصول الإدغام محمد بن أحمد بن مجاهد بن عبد الرحمن بن عبدوس عن الدوري عن اليزيدي عن أبي عمرو. وحدثنا بها أيضا أبو الحسن شيخنا. وقال حدثنا عبد الله بن المبارك عن جعفر بن سليمان عن أبي شعيب من السوسي عن اليزيدي عن أبي عمرو. تفضل. Nah, kemudian waqala li Abdurrahman, waqala li Abdullah Husain Al-Muqri, qara'tu biha kadzalik, aku membacakan, ya, dengan bacaan itu atas Abi Amran Musa ibnu Jarir An-Nahwi. Waqala, dan berkata, aku membacakan atas Abi Syuaib, yaitu Imam As-Susi. Waqala qara'tu ala Al-Yazidi, aku membacakan atas Yazidi, dan berkata, aku membacakan atas Abi Amr. Waqala Abu Umar, dan berkata Abu Umar yaitu Ad-Dani, pengarang dari kitab ini, wa haddatsana, dan menceritakan kepadaku bi usul idgham, dengan pokok-pokok idgham Muhammad ibnu Ahmad an ibnu Mujahid an Abdurrahman ibnu Abdus an Ad-Duri, dari Imam Ad-Duri, anil Yazidi an Abi Amr. Wa haddatsana biha aidan, dan menceritakan kepada kami juga Abul Hasan Syekhuna. Qala, berkata, haddatsana, menceritakan kepada kami Abdullah ibnu Mubarak dari Ja'far ibnu Sulaiman dari Abi Syuaib, yaitu Imam As-Susi, anil Yazidi an Abi Amr, dari Yazidi dari Abi Amr. الآن إسناد قراءة ابن عامر، إسناد قراءة ابن عامر. قال: فأما رواية ابن عامر فحدثنا بها محمد بن أحمد قال حدثنا أحمد بن موسى قال حدثنا أحمد بن يوسف التغلبي أو التغلبي قال حدثنا عبد الله بن ذكوان قال حدثنا أيوب ابن تميم التميمي قال حدثنا يحيى بن الحارث الذماري قال قرأت على ابن عامر. تنظرون قراءة أبي عمرو الواسطة واحد، يعني بين الراوي الذي هو السوسي أو الدوري اليزيدي عن أبي عمرو. أما ابن عامر فالواسطة ثلاثة. تنظرون ابن ذكوان، رواية ابن ذكوان قال حدثنا أيوب التميمي قال حدثنا يحيى بن الحارث الذماري قال اثنين قال قرأت على ابن عامر، واسطتين. نعم. قال أبو عمرو: وقرأت بها القرآن كله على عبد العزيز بن جعفر الفارسي المقرئ. وقال قرأت بها القرآن، أو قال قرأت بها على أبي أصل، على أبي بكر، على أبو بكر محمد بن حسن النقاش. وقال قرأت بها بدمشق على أبي عبد الله هارون بن موسى بن شريك الأخفش، ورواها الأخفش عن عبد الله بن ذكوان. وأما رواية هشام إلى هنا خلاص نقرأ رواية هشام Nah, أيضا. kemudian selanjutnya kita akan mengenal sanad dari bacaan Ibnu Amir. Adapun riwayat dari Ibnu Dakwan, jadi Ibnu Amir dari perawi Ibnu Dakwan, fahaddatsana, menceritakan kepada kami Muhammad ibnu Ahmad, qala haddatsana, menceritakan kepada kami Ahmad ibnu Musa, berkata, menceritakan kepada kami Ahmad ibnu Yusuf At-Taghlibi, qala نعم. haddatsana Abdullah ibnu Dakwan, menceritakan kepada kami Abdullah ibnu Dakwan, qala haddatsana Ayyub ibnu Tamim At-Tamimi تميمي. At-Tamimi. نعم. Nah,
berkata menceritakan kepada kami Yahya ibn Harith Az-Zamari qala qara'tu ala Ibnu Amir. Jadi tadi Syekh menjelaskan bahwasanya kalau dalam riwayat sebelumnya yaitu Abu Umar itu hanya ada satu penyela yaitu Imam Al-Yazidi. Adapun di Ibnu Amir ya ini ada dua ya hingga sampai kepada Ibnu Dakwan ya yaitu Ayub ibnu Tamim At-Tamimi dan juga Yahya ibnu Harith Az-Zamari. Qala Abu Abu Amr wa qara'tu bihal Quran. Aku membacakan Al-Quran seluruhnya atas Abdul Aziz ibnu Ja'far Al-Farisi Al-Muqri. Wa qala li dan berkata kepadaku, aku membacakan Al-Quran ala Abi Bakar Muhammad. Jadi kepada atau atas Abi Bakar Muhammad ibnu Hasan An-Naqash dan berkata, aku membacakan di Dimashq atas Abi Abdullah Harun ibnu Musa ibnu Shuraik Al-Akhfash Ibnu Syarik. ibnu Nah. Syarik Al-Akhfash warawaha Al-Akhfash dan meriwayatkannya Imam Akhfash dari Abdullah ibnu Zakwan. نعم. إذن سيكون معنا في هذه القراءة السند قرأت بها ابن ذكوان قرأ على من؟ أيوب التميمي عن يحيى بن الحارث الذماري عن ابن عامر. Ibnu Amir. نعم. قال وأما رواية هشام فحدثنا بها محمد ابن أحمد قال حدثنا ابن مجاهد قال حدثنا الحسن بن أبي مهران الجمال قال حدثنا أحمد بن يزيد الحلواني قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عراك ابن خالد المري قال قرأت على أبي يحيى الحارث على أبي يحيى بن الحارث عفوا قال قرأت على يحيى بن الحارث الذمري قال قرأت على ابن عامر. تفضل. Nah, tadi disampaikan ya riwayat Ibnu Dakwan. Sekarang kita masuk di riwayat Hisham. Wa amma riwayat Hisham, ada riwayat Hisham, maka menceritakan kepada kami itu Muhammad ibnu Ahmad berkata menceritakan kepada kami Ibnu Mujahid berkata menceritakan kepada kami Al Hasan ibnu Abi Mihran Al Jamal qala berkata haddatsana menceritakan kepada kami Ahmad ibnu Yazid Al Hulwani qala berkata menceritakan kepada kami Hisham ibnu Ammar qala haddatsana Al Araq ibnu Khalid Al Mirri qala aku membacakan atas Yahya ibnu Al Harth Az-Zamari qala qara'tu ala Ibnu Amir. Aku membacakan atas Ibnu Amir. قال أبو عمرو تنظرون أبو عمرو هنا يروي إسناده قرأت بها القرآن كله على أبي الفتح شيخنا وقال لي قرأت بها على عبد الله بن الحسين المقرئ وقال قرأت بها على محمد بن أحمد بن عبدان وقال قرأت على الحلواني وقال قرأت على هشام على من؟ على هشام على Yahya. على أيوب التميمي Ayyub. Naam. على يحيى الذماري على ابن عامر. Ibnu Amir. تفضل. Naam. Qala Abu Amr berkata Abu Amr wa qara'tu bil Quran kullahu. Aku membacakan Al-Quran seluruhnya atas Abil Fath Syekhana, Syekh kami. Wa qala li dan berkata kepadaku, aku membacakan Al-Quran atas Abdullah ibnu Husain Al-Muqri. Wa qala dan berkata, aku membacakan atas Muhammad ibnu Ahmad ibnu Abadan. Wa qala qara'tu al-Halwani. Dan aku membacakan atas al-Halwani. Wa qala qara'tu al-Hulwani. نعم. Nah, wa qala qara'tu al-Hulwani dan berkata aku membacakan atas Hulwani. Wa qala qara'tu ala Hisham dan berkata aku membacakan atas Hisham. Ya. Nah, dari Hisham nanti ke Az-Zamari atau Yahya At-Tamimi, kemudian ke Ibnu Amir. نعم. Nah, إسناد قراءة عاصم إسناد قراءة عاصم. فأما رواية أبي بكر من يقصد بأبي بكر؟ يقصد به شعبة لأن شعبة هو المقدم في رواية عاصم Asim. في قراءة عاصم. رواية أبي بكر فحدثنا بها محمد بن أحمد بن علي الكاتب قال حدثنا ابن مجاهد قال حدثنا إبراهيم بن أحمد بن عمر الوكيعي قال حدثنا أبي لعله يقصد نعم قال حدثنا أبي قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا أبو بكر عن عاصم قال أبو عمرو
وقرأت بها القرآن كله على فارس بن أحمد المقرئ. وقال لي قرأت بها على أبي الحسن عبد الباقي بن الحسن المقرئ. وقال قرأت على إبراهيم بن عبد الرحمن بن أحمد المقرئ البغدادي. وقال قرأت على يوسف بن يعقوب الواسطي. وقال قرأت على شعيب بن أيوب الصيرفي. وقال قرأت على يحيى بن آدم عن أبي بكر عن عاصم. عن أبي بكر عن عاصم. تفضل. Nah, kemudian kita masuk kepada sanad daripada qiraah Imam Asim. Wa amma riwayah Abi Bakar, dan adapun riwayat Abi Bakar di sini dimaksudkan adalah Imam Asy-Syu'bah. Fahaddatsana biha, menceritakan kepada kami Muhammad ibnu Ahmad ibnu Ali Al-Katib berkata, menceritakan kepada kami Ibnu Mujahid berkata, menceritakan kepada kami Ibrahim ibnu Ahmad ibnu Umar Al-Waqi'i. Qala haddatsana, menceritakan kepada kami Ubay. Qala haddatsana Yahya, menceritakan kepada kami Yahya ibnu Adam berkata, menceritakan kepada kami Abu Bakar dari Imam Asim. Qala Abu Amr, berkata Abu Amr, Abu Amr pengarang ya, daripada kitab ini, Abu Amr Ad-Dani, wa qara'tu bihal Qur'an kullahu ala Faris, dan aku membacakan Al-Qur'an atas Faris ibnu Ahmad Al-Muqri. Wa qala li, dan berkata kepadaku, qara'tu biha ala Abil Hasan Abdul Baqi ibnu Hasan Al-Muqri. Wa qala, dan berkata, aku membacakan atas Ibrahim ibnu Abdurrahman ibnu Ahmad Al-Muqri Al-Baghdadi, dan berkata, aku membacakan atas Yusuf ibnu Yaqub Al-Wasiti. Waqala, dan berkata, qara'tu, aku membacakan ala Syuaib ibnu Ayyub As-Sarifini الصيرفي. As-Sayrafi. Nah, As-Sayr. Nah, هذا khata مكتوب mutbayan. الصيرفيني هكذا الصيرفيني. As-Sayrafini مم. atas Syuaib ibnu Ayyub As-Sayr. لا لا الصريفيني، سبحان الله، هذا الصيرفي شخص آخر. الصريفيني، نعم الصريفيني. Nah, dan berkata, aku membacakan atas Syuaib ibnu Ayyub As-Sarifini, dan berkata, aku membacakan atas Yahya ibnu Adam dari Abu Bakar dari Imam Asim. نعم. Nah, وقال قرأت بها على يحيى بن آدم على أبي بن عاصم. قال nah. أبو عمرو. أبو عمرو من؟ الداني. Dani. نعم. وقال لي فارس بن أحمد قرأت بها أيضا على عبد الله بن الحسين، وأخبرني أنه قرأ على يوسف القافلاني هكذا، على يوسف القافلاني. وقرأ أحمد على الصريفيني. وقرأ أحمد على الصريفيني عن يحيى بن أبي بكر عن عاصم. عن يحيى عن أبي بكر عن عاصم. تفضل. Nah, kemudian nah, qala Abu Amr Ad-Dani berkata kepadaku Faris ibnu Ahmad, dan aku membacakan juga atas Abdullah ibnu Husain, dan menceritakan kepadaku bahwasanya dia membacakan atas Ahmad ibnu Yusuf Al-Qafilani, dan berkata membacakan atas Sarifini نعم. Nah, ala Sarifini dari Yahya ibnu Abi Bakar dari Imam Asim. نعم. قال وأما رواية حفص فحدثنا بها أبو الحسن طاهر بن غلبون المقرئ. قال حدثنا أبو الحسن علي بن محمد بن صالح الهاشمي الضرير المقرئ بالبصرة. قال حدثنا أبو عباس أحمد بن سهل الأشناني. قال قرأت على أبي محمد عبيد بن الصباح. قال قرأت على حفص. قال قرأت على عاصم. طيب لحظة. نعم تفضل. وأما رواية حفص. Kemudian kita masuk dengan riwayat Imam Hafiz. Adapun riwayat Imam Hafiz, maka menceritakan kepadaku Abul Hasan Tahir ibnu Ghulbun Al-Muqri berkata, menceritakan kepadaku Abul Hasan Ali ibnu Muhammad ibnu Salih Al-Hashimi Al-Dharir Al-Muqri di Basrah. Qala, berkata, menceritakan kepada kami Abu Abbas. Nah. Nah. Abu Abbas Ahmad ibnu Sahal Al-Ashnani. Nah. Qala, berkata, aku membaca atas Abi Muhammad Ubaid ibnu Sabbah, dan berkata, aku membaca atas Hafs, dan berkata, aku membaca atas Imam Asim. قال أبو عمرو وقرأت بها القرآن كله على شيخنا أبي الحسن. وقال لي قرأت بها على الهاشمي. وقرأت
وقال قرأت على الأشناني عن عبيد عن حفص عن عاصم. تفضل. Nah, kemudian berkata Abu Amr Ad-Dani, dan aku membacakan Al-Quran seluruhnya atas syekh kami yaitu Abul Hasan. Wa qala li, dan berkata kepadaku, aku membacakan atas Al-Hashimi, dan berkata aku membacakan atas Al-Ashnani dari Ubaid, dari Imam Hafiz, dari Imam Asim. نعم. إسناد قراءة حمزة. فأما رواية خلف عن حمزة فحدثنا بها محمد بن أحمد قال حدثنا ابن مجاهد قال حدثنا إدريس بن عبد الكريم قال حدثنا خلف عن سليم عن حمزة. إذن خلف أيضا يروي من عن أين؟ عن سليم الذي هو شيخه، وسليم قرأ على من؟ على حمزة. عن حمزة وقرأت بها القرآن كله على أبي الحسن شيخنا، وقال لي قرأت بها على أبي الحسن محمد بن يوسف بن نهار الحرتكي بالبصرة، وقال لي قرأت بها على أبي الحسين أحمد بن عثمان بن جعفر ابن بويان، وقال قرأت على إدريس بن عبد الكريم قبل أن يقرئ باختيار خلف، يعني قرأ قبل أن يقرئ باختيار خلف، لأن ابن عبد الكريم كان يقرأ برواية خلف عن سليم عن حمزة، لأن خلف هذا له قراءة اختيار خاص، قراءة خلف الذي هو خلف العاشري يقال له، وقال قرأت على خلف، وقال قرأت على سليم، وقال قرأت على حمزة. تفضل إلى هنا. Nah, kemudian kita masuk dari Qiraah Imam Hamzah. Nah, adapun qiraah dari Imam Hamzah, maka riwayat Khalaf, fahaddatsana, menceritakan kepada kami yaitu Muhammad ibnu Ahmad, qala, menceritakan kepada kami Ibnu Mujahid, qala, menceritakan kepada kami Idris ibnu Abdul Karim, qala, menceritakan kepada kami Khalaf an Sulaim dari Imam Hamzah. Wa qara'tu bil Qur'an kullahu ala Abil Hasan, dan aku membacakan Al-Quran seluruhnya atas Abil Hasan syaikhana. Wa qala li, dan berkata kepadaku, aku membacakan atas Abil Hasan Muhammad ibn Yusuf ibnu Nahar al-Hartaki di Basrah, dan berkata kepadaku, aku membacakan atas Ali على. atas Abil Husain, nah, نعم. atas Abil Husain Ahmad ibn Utsman ibnu Ja'far ibnu Buyan. Wa qala, dan berkata aku membacakan atas Idris ibnu Abdul Karim qabla ayyuqri bi ikhtiyari Khalaf, sebelum bacaan dengan pilihan Khalaf. Jadi Imam Khalaf ini selain meriwayatkan dari Imam Hamzah, beliau juga punya bacaan tersendiri, makanya disebut dengan Khalaful Ashar. Wa qala, dan berkata qara'tu ala Khalaf, aku membacakan atas Khalaf. Wa qala qara'tu ala Sulaim, dan berkata aku membacakan atas Sulaim. Wa qala, dan berkata qara'tu ala Hamzah, aku membacakan atas Imam Hamzah. نعم. قال وأما رواية خلاد فحدثنا بها محمد بن أحمد قال حدثنا أحمد بن موسى قال حدثنا يحيى بن أحمد بن هارون المزوق، هكذا المزوق، المزوق. أحمد بن هارون المزوق عن أحمد بن يزيد الحلواني عن خلاد عن سليم عن حمزة. وقرأت بها القرآن كله على أبي الفتح الضرير شيخنا، وقال لي قرأت بها على عبد الله بن حسين المقرئ، وقال قرأت بها على محمد بن أحمد بن شنبوذ، وقال قرأت على أبي بكر محمد بن شاذان الجوهري المقرئ، وقال قرأت على خلاد، وقال قرأت على سليم، وقرأ سليم على حمزة. Hamzah. تفضل. Kemudian kita masuk dari Imam Hamzah riwayat Khalad. Adapun riwayat Khalad, maka menceritakan kepada kami yaitu Muhammad ibnu Ahmad, qala, menceritakan kepada kami Ahmad ibnu Musa, qala, menceritakan kepada kami Yahya ibnu Ahmad ibnu Harun al-Muzawwaq dari Ahmad ibnu Yazid al-Hulwani dari Khalad dari Sulaim dari Imam Hamzah. Wa qara'tu bihal Qur'an, aku membacakan Al-Quran seluruhnya atas Abil Fath Ad-Darir syaikhana, syekh kami. Wa qala, dan berkata kepadaku, aku membacakan atas Abdullah ibn Husain al-Muqri. Wa qala, dan berkata aku membacakan atas Muhammad ibn Ahmad ibn Shambud. Wa qala qara'tu ala Abi Bakar Muhammad ibn Syadan al-Jauhari al-Muqri. Wa qala, dan berkata aku membacakan atas Khalad. Wa qala, dan berkata qara'tu ala Sulaim, aku membacakan atas Sulaim.
dan Sulaim membacakan atas Imam Hamzah. ما شاء الله. إسناد قراءة الكسائي قال فأما رواية الدوري عن الكسائي فحدثنا بها محمد بن عبد الرحمن بن عمر بن محمد المعدل قال حدثنا عبد الله بن أحمد قال حدثنا جعفر بن محمد بن أسد النصيبي قال حدثنا أبو عمر الدوري عن الكسائي قال قرأت بها القرآن وقرأت بها القرآن، يعني هذا أبو عمرو يقول وقرأت بها القرآن كله على أبي الفتح، وقال لي قرأت بها على عبد الباقي بن الحسن، وقال قرأت على محمد بن علي الجلندي الموصلي، وقال قرأت على جعفر بن محمد، وقال قرأت على أبي عمر، وقال قرأت على الكسائي. تفضل. Nah, kemudian kita masuk dengan qiraah Imam Al-Kisai dari riwayat Ad-Duri. Adapun riwayat Ad-Duri maka menceritakan kepada kami yaitu Muhammad Abdurrahman ibnu Umar ibnu Muhammad Al-Mu'addal. Qala berkata menceritakan kepada kami Abdullah ibnu Ahmad. Qala menceritakan kepada kami Ja'far ibnu Muhammad ibnu Asad An-Nasibi. Qala menceritakan kepada kami Abu Umar Ad-Duri dari Imam Al-Kisai. Wa qara'tu bihal Qur'an dan aku membacakan Al-Quran seluruhnya atas Abil Fath. Wa qala li dan berkata kepadaku aku membacakan atas Abdul Baqi Ibnu Hasan. Wa qala dan berkata aku membacakan atas Muhammad Ibnu Ali Ibnu Al-Julandi Al-Musili. Wa qala dan berkata aku membacakan atas Ja'far Ibnu Muhammad dan berkata aku membacakan atas Abi Amr Abu Umar أبو عمر. Naam Abu Umar Al-Qari. وقال Naam. Wa qala qara'tu Al-Kisai dan berkata aku membacakan atas Imam Al-Kisai. نعم. قال وأما رواية أبي الحارث فحدثنا بها محمد بن أحمد قال حدثنا ابن مجاهد قال حدثنا محمد بن يحيى عن أبي الحارث عن الكسائي، عن أبي الحارث عن الكسائي، وقال أو وقرأت بها القرآن. من القائل؟ أبو عمرو. وقرأت بها القرآن كله على فارس بن أحمد، وقال لي قرأت بها على أبي الحسن عبد الباقي بن الحسن، وقال قرأت على زيد بن علي، وقال قرأت على أحمد بن الحسن المعروف بالبطي، وقال قرأت على محمد بن يحيى الكسائي، وقال أبو عمرو خلاص نقف إلى هنا. Nah, على kemudian يزيد قال قرأت. نعم. nah, adapun selanjutnya dari Imam Kisai dengan riwayat Abil Harth. Abil Harth ada Imam Al-Laits. Nah, نعم. nah. أبو الحارث ليس حارث، الحارث. هنا مشكلة أنه يكتب الحرف الصحيح الحارث، كل Nah, كلمة الحارث يكتبها بالحرف، هذا مشكلة. nah, صحيح الحارث. نعم. nah. Adapun riwayat Abil Haris fahaddatsana menceritakan kepada kami yaitu Muhammad ibnu Ahmad. Qala menceritakan kepada kami Ibnu Mujahid. Qala menceritakan kepada kami Muhammad ibnu Yahya dari Abil Haris dari Imam Al-Kisai. Aku membacakan Al-Quran seluruhnya atas Faris ibnu Ahmad. Wa qala li dan berkata kepadaku, aku membacakan Al-Quran atas Abil Hasan Abdul Baqi ibnu Hasan. Wa qala dan berkata, aku membacakan atas Yazid ibnu Ali. Wa qala dan berkata, aku membacakan atas Ahmad ibnu Hasan al-Ma'ruf bil-Bitti. بالبطي هكذا، بالبطي. Bil-Batti. Nah, نعم. al-Ma'ruf yang dikenal dengan al-Batti. Wa qala dan berkata, aku membacakan atas Muhammad ibnu Yahya al-Kisai. نعم. الصحيح أنه بعد محمد بن يحيى الكسائي على أبي الحارث على الكسائي، لأنه يختلف محمد بن يحيى الكسائي عن الإمام Imam الكسائي. al-Kisai. نعم. Idan هنا Yahya موجود سقط. al-Kisai summa يحيى الكسائي يحيى الكسائي على أبي الحارث على الكسائي الإمام. Nah. Nah. Wa qala qara'tu ala Muhammad ibn Yahya al-Kisai dan aku berkata aku membacakan atas Muhammad ibnu Yahya al-Kisai. Kemudian dari Imam al-Kisai ini ke Imam Abil الكسائي Naam. عن أبي الحارث An Abil Haris ya dari Imam Abul Haris Anil Kisai dari الإمام Imam صاحب Al-Kisai. نعم. Nah, قال أبو عمرو الداني
فهذه بعض الأسانيد فهذه بعض الأسانيد التي أدت إلينا الروايات رواية وتلاوة، وبالله التوفيق. تنظرون هنا في نقطة أريد أن أنبه عليها. الإمام أبو عمرو الداني، تنظر، وقرأت القرآن كله، وقرأت القرآن كله، وقرأ كل الروايات، كل القراءات، وهذه هي التي ذكرها بعض الأسانيد، يعني ليست أسانيده كلها إنما بعضها. فلذلك يجب على الشخص الذي يريد أن يقرأ القرآن بإتقان وأن يقرأه قراءة صحيحة أن يحاول أن يقرأه مرارا وتكرارا، وأن يقرأه كله، أن يقرأه على الشيخ كله، كل القرآن. لأن بعضهم يريد إجازة، فبعضهم يريد أن يقرأ الفاتحة ويريد الإجازة. الإجازة هي مجرد ورقة وأسماء للرجال، لن تستفيد منها شيئا. الذي تستفيد منه هو قراءة القرآن قراءة صحيحة. أما السند هي أسماء للرجال ومكتوبة في ورقة. أين الفائدة التي ستأخذها؟ الفائدة أنك تقرأ القرآن صحيحا كما أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم. فلنحرص جميعا، أنا وأنتم والمستمعين ومن يسمعنا لاحقا، أننا نقرأ بإتقان على المشايخ، أو على من أساتذتنا، أو على أساتذتنا، ونحاول أن نقرأ القرآن كله حتى تحصل لنا البركة. وإلا ما الفائدة أن تقرأ الفاتحة وتأخذ الإجازة بباقي القرآن؟ بعضهم ربما لا يستطيع أن يقرأ بعض السور وعنده الإجازة في القرآن كله. فهذا من باب التنبيه، لأننا نستفيد من هذه القراءة، قراءة كتب العلماء، أننا نعرف كيف قرأوا. تنظرون كم قرأ 14 رواية، 14 رواية عن 7 من القراء. وهذه الأسانيد بعضها يقول قرأت القرآن كله، قرأت القرآن كله. فهذه فائدة لنا، لنحرص على أن نقرأ القرآن غضا طريا كما أنزل. بارك الله فيكم. Nah, jadi disampaikan penguatan dari Syekh bahwasanya pengarang kitab ini Abu Amr Ad-Dani. Tadi banyak kita jumpai qara'tul Qur'ana kullahu, qara'tul Qur'ana kullahu. Jadi ini menunjukkan bahwasanya betapa seorang murid ya atau ya, talibul Quran itu mesti ya untuk membacakan Al-Quran ya dengan utuh, dengan sepenuhnya kepada syekhnya ya. Tidak hanya sekedar meminta sanad. Tadi ada contoh ya, banyak orang yang meminta ijazah ya, ijazah Al-Fatihah dan seterusnya. Beliau sampaikan bahwasanya ijazah itu hanya tulisan atau warokoh ya, tulisan yang di situ disebutkan nama-nama sanad ya, kira-kira begitu. Padahal yang lebih manfaat dari itu semua adalah bagaimana kita bisa membaca Al-Quran ini dengan sering, dengan sahih ya. Jadi bukan hanya sekedar tulisan ijazah gitu ya. Nah, ini yang perlu ditekankan ya, mudah-mudahan kita semuanya bisa senantiasa memperbaiki bacaan ya Al-Qur'an kita, dan senantiasa ya untuk memperdengarkan bacaan kita kepada para masyayikh kita. Dan disitulah sebenarnya letak daripada kemanfaatan kita belajar ya. Wallahu a'lam bishawab. بارك الله فيكم. Nah, هل يوجد سؤال أو استفسار أو مشاركة أو ملاحظة؟ تفضلوا، بارك الله فيكم. nah barangkali ada yang ingin ditanyakan, dipersilahkan. Wallahu a'lam bishawab. Nah, mana ada soal? طيب، ربما نكتفي بهذا القدر. بارك الله فيكم. وإن شاء الله سبحانه وتعالى غدا سنبدأ ماذا؟ في الدرس الأول الاستعاذة. Nah, الاستعاذة يعني كيف يقرأها القراء، يعني وما هي صيغتها. ثم سنقرأ البسملة، ثم القرآن، السورة الأولى سورة الفاتحة، ثم سندخل في أصول القراء إن شاء الله سبحانه وتعالى. فاحرصوا على الحضور. بارك الله فيكم. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا ولكم في هذه المجالس، وأن ينفعنا وإياكم جميعا. Taib. Jadi insya Allah untuk besok diharapkan untuk bisa hadir seluruhnya, karena kita akan memulai ya di bab bacaan yaitu isti'adah, kemudian basmalah, dan juga selanjutnya adalah surat Al-Fatihah. Jadi diharapkan untuk bisa
hadir ya dan mendengarkan atau menyimak ya talaki dari Syekh yang dalam kitab ini akan diperdengarkan bacaan beberapa dari Imam Al-Qiraah As-Sab' insyaallah. نعم بارك الله. Baik, doa سبحانك kita اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khair. بارك الله فيكم في أمان الله. Insyaallah. Insyaallah. اقرأ كتاب الله ترق جنانه